Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini saya nak buat ayam goreng halia black pepper. Okey, lebih kurang rezeki Pakistan juga lah ni, suami saya yang ajar. Saya pun memang suka masak reka-reka je. Okey, ni ayam ni dah diperap dengan lada hitam. Okey, kunyit, halia, bawang putih, bawang merah, sikit-sikit lah agak-agak, tapi halia lebih sikit. And then lengkuas sikit. Okay, garam. Kalau ada sos tiram, sos tiram. Kalau tak ada sos tiram, kita pakai kicap saja. Saya sekarang ni saya pakai kicap jalin. Okey, kita perap dia selama 1 jam. Setengah jam pun boleh, tak apa. Okey, lepas ni kita goreng. Kita akan salutkan dengan tepung. Tepung ni dah campur dengan lada hitam. Garam sikit. Okey. Serbuk kunyit sikit. Okey, kita tunggu minyak panas. Lepas kita boleh goreng. Ayam ni kita ambil yang isi-isi je. Okay. Kalau tulang-tulang nanti leceh, tak sedap. Kalau macam ni memang yang isi-isi baru sedap. Tunggu minyak panas. Kalau minyak tak betul panas, nanti dia dalam tak masak. Lepas tu luar tak garing. So kita kena betul-betul panas. Jadi luar akan garing, ranggup. Dalam dia macam juicy sikit. Okay, ni lah ayam dia. Semua daripada dada-dada dan paha. Okey, minyak dah panas. Kita olek-olekkan dia dengan tepung. Tepung jagung, tepung gandum, serbuk kunyit dan garam serta lada hitam. Kalau masak ni memang kentang untung. Dalam ni. Kita sebalikkan, telur pun tak pernah. Bau pun keluar. Kalau di hitam ya, saya memang suka lah di hitam. Kita masak, kita angkat dia. Okey, dah jadi. Bukan KFC tapi AFC, Arroy's Fried Chicken. Mencuba, boleh makan dengan sos ataupun makan dengan nasi.